Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang menonton video ini. Kepada semua warga YouTube. Terima kasih kerana sudi singgah di channel ini. Jadi saya Cikgu Zul, pemilik channel Cikgu Zul Share, channel yang berkongsikan tentang silibus geografi dan sejarah KSSM. Dan juga apa-apa saja info yang berkaitan dengan dunia pendidikan, pengetahuan apa sajalah yang saya rasa bermanfaat saya akan kongsikan di dalam channel ini. Jadi dalam video kali ini saya akan sambung silibus geografi tingkatan 1, yaitu penduduk dan pertempatan di Asia Tenggara. Dalam video sebelum ini saya sudah jelaskan di mana itu negara Asia Tenggara, semua negara-negara dan ibu negaranya sekali di Asia Tenggara. Jadi ada berapa negara Asia Tenggara? Sudah hafal kah? Ada berapa semuanya? Ada 11 jadi kali ini kita akan belajar tentang bagaimana penduduk dan pertempatannya. Jadi dalam video sebelum ini kita sudah belajar dalam konteks Malaysia kan. Penduduknya padat, sederhana, jarang kan. Jadi itu kali ini kita belajar dalam konteks Asia Tenggara pula. Jadi dalam bab ini kita akan belajar dua perkara, yaitu taburan penduduk di Asia Tenggara dan juga fungsi pertempatan bandar-bandar utama. Bandar-bandar utama yang ada di Asia Tenggara. Kita ada 11 negara kan, tapi ada 5 bandar utama. Kita ada KL, Jakarta Indonesia, Manila Filipina, Bangkok Thailand dan juga Singapore City. Jadi tanpa buang masa lagi, kita terus kepada taburan penduduk di Asia Tenggara. Let's go. Kalau kita rujuk peta yang diberikan dalam buku teks, kalau kita tengok di buku teks kita ni peta taburan penduduk, yang merah ni adalah yang kawasan yang padat. Yang warna perang sedikit ni adalah sederhana, yang kuning ni adalah jarang. Ada tanda titik itu adalah ibu negaranya. Jadi kalau kita tengok di sini kawasan yang padat, contohnya area Semenanjung Malaysia, Pantai Barat, Thailand, selatan Thailand di area Bangkok, Hanoi, sepanjang pesisir pantai Hanoi, Jawa, Pulau Jawa, Jakarta dan juga Manila. Mari kita tengok dulu populasi penduduk. Jadi populasi ini maksudnya jumlah penduduk di suatu kawasan. Population in English. Kalau kita lihat di sini jumlah penduduk di Asia Tenggara mengikut negara. Ada 11 negara semuanya. Ini data yang diberikan oleh buku teks kita, tapi ini adalah data 2016. Buku teks ini dibuat pada 2016 kan. Jadi penduduk Malaysia pada 2016 30 juta, 30.79 juta. Jadi saya tidak mau rujuk yang ini dulu. Kita tengok data yang terbaru daripada Worldometer. Worldometer ini satu website, satu company yang beri data statistik tentang population. Jadi sekarang ada pula tentang coronavirus kan. Jadi kalau kita tengok ni jumlah penduduk di Asia Tenggara semuanya berjumlah 667 juta, 673.539 orang. 667 juta lah secara umumnya, bergabung 11 negara. Kalau kita tengok ikut susunan negara paling tinggi yaitu Indonesia 273 juta, Filipina 109 juta, Vietnam 97 juta, Thailand 69.7 juta, Myanmar 54 juta, Malaysia 32 juta, Cambodia 16 juta, Laos 7 juta, Singapura 5 juta, Timor Leste 1.3 juta dan Brunei Darussalam 437.000 saja, tidak sampai pun setengah juta. Jadi jumlah penduduk ini, jadi Indonesia lah negara yang paling ramai, paling tinggi dia punya populasi. Alright, kita terus kepada taburan penduduk di Asia Tenggara. Tadi kita sudah tengok jumlah penduduk di negara Asia Tenggara, paling tinggi Indonesia kan. And then paling sedikit yaitu Brunei Darussalam, tidak sampai pun setengah juta. Jadi Malaysia kita berapa? Kita 32 juta sekarang. Jadi kalau kita tengok taburan penduduk di Asia Tenggara, sebelum ini kita sudah belajarkan taburan penduduk, padat, sederhana dan jarang. Tidak perlu saya jelaskan lagi lah apa maksud padat, sederhana dan jarang itu kan. Jadi kita pergi kepada yang padat dulu. Apa ciri-ciri kawasan yang padat?
Oke, kalau kita tengok di buku teks kita ni, oke, kawasan yang padat yaitu cirinya ialah ibu negara dan bandar utama. Memang selalunya ibu negara ni memang padat lah, kayak macam KL, kayak Jakarta, dan juga bandar utama. Bandar-bandar utama ni selain daripada ibu negara lah, macam KL, Klang, Shah Alam. Kalau di Sabah ni, ibu negeri Kota Kinabalu, Sandakan, Tawau. Okay. And then kita ada kawasan, sungai sebagai jalan perhubungan. Ini contohnya di Bangkok, Thailand lah. Memang selalunya bandar ni dekat dengan sungai. Delta dan lembah sungai yang subur. Biasalah delta ni kawasan dataran rata. Memang sesuai untuk membina pertempatan, sebab itulah dia padat. And then dataran pantai, untuk perikanan. Pinggir laut biasanya memang ramai orang. Bukan saja untuk perikanan, tapi itu juga pelabuhan, perkapalan. Sebagai contoh, pantai barat Semenanjung Malaysia, Pulau Jawa, Indonesia, dan juga Bangkok, Thailand. Mari kita tengok di Semenanjung. Kalau kita tengok di Google Earth ini, memang dari selatan, dari Johor ni, kawasan pantai barat ni, sampailah naik ke kawasan pantai barat, naik ke Negeri Sembilan, Selangor, sampai ke Perak. Kita tengok Kedah, Pulau Pinang. Memang kawasan pantai barat ni padat, sebab kebanyakan situ adalah kawasan bandar. Memang setujulah. And then selatan Thailand, selatan Thailand situ sebelah ini, pantai timur, selatan Thailand, memang padat juga di situ. Alright. Kita pergi kepada kawasan yang sederhana. Di mana pula kawasan yang sederhana? Apa ciri-cirinya? Pertama yaitu kawasan pinggir bandar. Memanglah bandar utama yang padat, pinggir-pinggirnya sederhana, padat. Dan kawasan yang kawasan bandar baru, bandar yang baru nak up, baru dibina, memanglah masih sederhana lagi penduduknya. Tapi lepas 10 tahun memang akan jadi padat tuh. Alright, kita pergi kepada kawasan pertanian. Memang sederhana, padat. Kawasan pertanian lebih luas daripada pertempatan. Kalau di kawasan yang padat pula, kawasan yang pertempatan lebih banyak daripada pertanian. Kalau kawasan padat, contohnya bandar, tidak tempat pun untuk bercocok tanam. Sebab semuanya tanah digunakan untuk pertempatan, bina bangunan tinggi-tinggi. And then kita pergi kepada contohnya itu pantai timur Semenanjung. Pantai timur Semenanjung kita kurang, Kelantan, Terengganu, Pahang. And then pantai barat Sumatera, sedikit juga. And then juga kawasan pergunungan lah, memang kurang orang dia. Arakan Yoma ni, pantai sepanjang pantai Arakan Yoma. And then pinggir Sungai Mekong, Vietnam. Jadi di pinggir Sungai Mekong tu memang padi semua situ. Padi lebih luas. Penduduknya sederhana saja, tidak ramai. And then kita pergi kepada penduduk jarang. Kalau penduduk yang jarang ni pula, dia punya ciri ialah kawasan pedalaman yang mempunyai perhubungan terhad. Biasalah kalau kawasan pedalaman kan memanglah perhubungan terhad, siapa mau pergi situ kan. Jadi memang penduduknya jarang, memang orang-orang kampung saja situ. And then kawasan pergunungan dan banjaran, of course gunung, banjaran memang kurang orang. Dan kawasan berpaya dan hutan tebal, paya, siapa mau tinggal kan. Itu memang khas untuk orang-orang yang memang asli tinggal di situ saja. And then sebagai contoh kawasan pedalaman Sarawak, ini tidak payah dijelaskan lagi. Kawasan paya Sumatera Timur, Pulau Sumatera Indonesia, dan juga Banjaran Annam Vietnam. Banjaran Annam ni di Vietnam, kawasan pergunungan, tanah tinggi, memang sedikit orang tinggal sana. Jadi kesimpulannya, di Asia Tenggara kita ada 3 jenis pertempatan, taburan penduduknya. Taburannya ada yang padat, sederhana, dan jarang. Dan kita pergi kepada fungsi-fungsi pertempatan bandar utama di Asia Tenggara. Let's go. Guys. Jadi di Asia Tenggara ini, bandar-bandar utama mempunyai fungsi-fungsi yang tertentu lah. Maksudnya dia ada satu fungsi yang spesial, menjadi identiti satu bandar itu. Kalau di Asia Tenggara ini antara bandar-bandar utama ni, macam tadilah KL, Bangkok, Thailand tu, Jakarta, Indonesia, Manila, Filipina, Singapura. Mari kita tengok satu persatu dulu, mengikut fungsi. Jadi kalau ikut fungsi pertama sebagai ibu negara dan juga pusat pentadbiran. Ibu negara lain maksudnya, pusat pentadbiran lain. Contohnya, kebanyakan bandar utama di Asia Tenggara merupakan ibu negara dan juga berfungsi sebagai pusat pentadbiran. Jadi ada negara yang ibu negaranya lain, pusat pentadbirannya lain. Contohnya Malaysia dan Myanmar. Kalau Malaysia, kita punya ibu negara Kuala Lumpur.
Tapi kita punya pusat pentadbiran di Putrajaya. Oke, tidak jauh pun sebenarnya, setengah jam ya jarak KL dengan Putrajaya tuh. Tapi berbeza, oke, dua tempat yang berbeza. Sebelum ini KL juga ibu negara, KL juga oke, pusat pentadbiran. Sudah jam di KL, oke, pindah ke Putrajaya. Sama juga dengan Myanmar. Myanmar dulu ibu negaranya Yangon, pusat pentadbiran pun Yangon, tapi dipindah pula dua-dua, oke, ke Naypyidaw. Naypyidaw jadi ibu negara, jadi juga oke, pusat pentadbiran. Oke. Oke, contoh kalau negara yang ibu negaranya juga berfungsi sebagai pusat pentadbiran, contohnya Manila, Filipina, Jakarta, Indonesia, Bangkok, dan Thailand. Ya. Oke, kita pergi kepada pusat perdagangan. Oke. Kedua. Oke, ada bandar yang berfungsi sebagai pusat perdagangan. Oke, contohnya terdapat pusat perniagaan, ada banyak gedung beli belah, mall besar-besar. Dan aktiviti import dan ekspor di bandar utama memang ada banyak, pelabuhan utama. Oke, and then contohnya Bandung dan Surabaya, Indonesia. Bandar nih Bandung, Surabaya, jadi tempat orang beli belah, jadi sebagai pusat perdagangan, bukan di Jakarta saja. Kalau di Malaysia pula kita ada Johor Bahru, dan juga Orchard Road. Orchard Road di Singapura. Tempat memang khaslah bandar tuh untuk perdagangan. And then kita pergi kepada pelancongan. Kalau cerita tentang pelancongan, kita ingat Bangkok, Thailand lah, dengan pasar terapung itu. Jadi bandar utama di Asia Tenggara menjadi daya tarikan pelancong. Memanglah bandar utama, menjadi daya tarikan pelancong, terutamanya pelancong serantau dari negara-negara jiran. Orang-orang Indonesia mau pergi KL kan, orang Malaysia mau pergi Bangkok, Jakarta. Jadi pelancong datang setiap tahun untuk melawat dan menikmati panorama bandar di setiap negara Asia Tenggara. Tapi kalau pelancong dari benua lain, dari Eropa apa semua tuh memang orang datang nih mau tengok kita punya hutan, kita punya ekosistem, bukan mau tengok bandar sangat pun, and then sebagai contoh KL, KL ramai juga pelancong datang ke KL. Turun di KL, jalan dulu, lepas tu pergi tempat kawasan luar bandar, tengok ekosistem, and then balik ke bandar lagi, shopping. And then Jakarta, Indonesia, dan juga Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand ini terkenal dengan pasar terapungnya tuh. Kalau kita tengok gambar ini pun memang spesial lah, orang berniaga di perahu di sungai, bukannya diumumkan dia tuh barang, adalah dia punya kayu tuh untuk bagi pas dengan orang kan. Jadi bagus juga, sungai digunakan sepenuhnya untuk perdagangan. Sebab memang dari dulu sungai menjadi laluan perhubungan, pengangkutan dan perhubungan di Thailand. Alright, settle pelancongan, kita pergi kepada perindustrian. Kalau perindustrian pula, pusat perindustrian merupakan sektor sekunder yang penting dalam pembangunan ekonomi di Asia Tenggara. Sektor sekunder ni maksudnya sektor pembuatan, buat kereta, buat komputer, buat printer, macam-macam lah benda dibuat. Makanan, itu sektor sekunder. Kalau yang primer tu yang menghasilkan bahan mentah. Contohnya macam kalau yang sawit, itu primer. Lepas tu sawit tu ada buka kilang. Kilang sawit tu daripada produk minyak tu buat bahan makanan, buat sabun, buat lilin, macam-macam lah produk daripada ni. Jadi itu namakan sebagai sektor sekunder. Pembuatan. Jadi bandar utama merupakan pusat perindustrian bagi setiap di negara. Memang bandar utama lah jadi pusat perindustrian kan, kilang-kilang semua di kawasan bandar utama. Sebagai contoh Manila, Filipina, terkenal dengan industri pemasangan kendaraan bermotor dan juga besi keluli, buat kereta. Dan Bangkok, Thailand pun terkenal dengan industri elektrik dan elektronik serta industri makanan. Thailand terkenal lah, ada macam-macam kilang di sana. Contoh kilang Toyota, Isuzu, di Thailand juga tuh. Kalau macam saya punya printer tu berada, saya tengok dia punya di kotak itu kilangnya di mana? Di Filipina. Di Manila, Filipina. Jadi memang majulah sektor perindustrian di sana. Termasuklah Malaysia juga. Kita pun maju dengan industri. Dan yang terakhir yaitu pusat perhubungan dan pengangkutan. Perhubungan ni telekomunikasi lah. Pengangkutan ni pengangkutan kenderaan. Jadi pusat perhubungan dan pengangkutan terletak di bandar utama di Asia Tenggara. Memang airport utama semuanya, LRT kereta api semuanya di bandar utama. Sebagai contoh pusat pengangkutan yang terdapat di bandar utama ialah lapangan terbang antarabangsa Soekarno-Hatta di Jakarta, Indonesia, dan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Banyaklah kalau di Suvarnabhumi International Airport di Thailand, banyak. Jadi semua ibu negara ada airport besar. Dan bandar utama Asia Tenggara juga mempunyai rangkaian internet dan telekomunikasi yang lengkap. Memang bandar utama internet laju, line telepon semua laju lah.
everything kalau dari segi telekomunikasi tiada masalah, no hal. Jadi settle kepada fungsi pertempatan bandar utama di Asia Tenggara, yaitu ibu negara dan pusat pentadbiran, pusat perdagangan, pelancongan, perindustrian dan juga pengangkutan perhubungan. Alright, settle tajuk ini. Part yang terakhir dalam bab ini, yaitu 5 bandar utama di Asia Tenggara. Kita go through satu persatu. Pertama kita tengok dulu, yaitu mari kita tengok Bandar Jakarta. Macam mana Bandar Jakarta? Padat atau tidak? Jumlah penduduk 10.4 juta orang. 2016 saja sudah 10.4 juta dalam satu bandar. Terletak di muara Sungai Ciliwung, Pulau Jawa. Pusat kegiatan ekonomi, pusat pendidikan, pusat perdagangan dan juga bandar metropolitan terbesar di Indonesia. Apa maksud metropolitan? Penduduk yang lebih 1 juta dalam satu tempat, metropolitan. Jadi memang kawasannya memang majulah. Padat, situ juga pendidikan, universiti segala situ, ekonomi semua di situ. Kalau kita tengok di Pulau Jawa ni pun Jakarta ni memang sangat padat. And then yang kedua kita tengok Singapura. Singapura penduduknya 5.7 juta. Maksudnya separuh lah daripada Jakarta. Terletak di selatan Semenanjung, di bawah Johor saja. Fungsi sebagai pusat kewangan dan juga perdagangan antarabangsa, antara pelabuhan terpenting di dunia. Bandaraya metropolitan. Memang satu negara tu memang bandar lah semuanya. Jadi Indonesia, Jakarta 10 juta, Singapura 5 juta. Dan kita pergi kepada Manila, Filipina. Di Manila, Filipina jumlah penduduk 13.1 juta orang pada tahun 2016. And then ibu negara Filipina terletak di timur Teluk Manila di Pulau Luzon, pusat kegiatan ekonomi utama di Filipina dan merupakan bandaraya kosmopolitan. Apa kosmopolitan? Terdiri daripada orang atau unsur dari seluruh dunia, bersifat sejagat. Maksudnya memang ramailah dari orang di situ, bisnismen dari seluruh dunia ada di situ kan. Jadi memang bandar yang sangat besar. Kalau kita tengok ni pun bandar Filipina memang sangat padat. Kadar kemiskinan juga tinggi di sana, sama macam Jakarta. Ramai orang kaya di sana di bandar, orang miskin pun ramai. Sampai tinggal di kawasan pusat pelupusan sampah. Anda boleh search sendiri di YouTube. Saya tidak mau tunjuk di sini. Tidak ada masalah copyright, hak cipta. Guna video orang. Jadi Anda search sendiri. Penduduk di kawasan pelupusan sampah tinggal di situ. Itu cerita lain lah. Kita pergi kepada Bangkok, Thailand. Penduduknya 9.44 juta setakat 2016. Bandar Bangkok, Thailand ni terletak di sebelah timur tebing Menam Chao Phraya. Memang di tebing sungai. Dan ibu negara Thailand. Kalau di ibu negara, pusat kegiatan ekonomi dia juga. Terkenal sebagai sebuah bandar pelabuhan. Terkenal juga dengan jolokan Venice Timur. Venice itu di Italia kan. Ingat di Thailand ni tempat sungai juga. Pasar terapung itu Sabtu digelar sebagai Venice Timur. Kalau kita tengok Bangkok ni memang padat juga lah. Tengok dari udara pun tahu sudah kan bagaimana padatnya. And then kita pergi kepada Kuala Lumpur. Negara kita, ibu negara kita Kuala Lumpur. Jumlah penduduk 1.76 juta 2016. Mungkin sekarang dalam 2 juta lah. Jadi kalau banding dengan Indonesia 10 juta. Filipina 13 juta. Di Manila, Filipina. Jadi antara Manila, Jakarta dengan Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni sebenarnya kecil, belum cukup jam lagi sebenarnya. Memang betul lah, hari itu ada kawan dari Indonesia cakap KL ni belum cukup macet lagi. Jakarta lagi macet. Memang berasas lah kata-katanya tuh. Kalau di Jakarta saya 10 juta kan, memang jamnya tuh macam mana kan. Naik motosikal pun jam. Jadi kalau KL pun sudah jam begitu, baru 2 juta, apatah lagi Jakarta dan Manila. And then terletak di pertemuan Sungai Kelang dan Sungai Gombak. Ini Bandar Kela. And then ibu negara Malaysia, pusat perindustrian dan perdagangan, pusat pendidikan, juga bandar metropolitan terbesar. Metropolitan ini maksudnya bandaraya dan kawasan pinggir bandar. Maksudnya dia ada bandar, tapi tepinya ada banyak lagi bandar. Kawasan pinggir bandarnya. Jadi KL ni sebenarnya masih belum cukup jam, walaupun kita nampak jam. Kalau saya secara pribadi
susah lah mau tinggal di situ. Oke, iman tidak cukup kuat untuk menghadapi jam gitu. Bayangkan mau pergi kerja, kena driving 1 jam lebih, mau balik pun 1 jam lebih lagi, ada yang sampai 2 jam, menghadap jam lagi kan. Bayangkan kalau tengah jam tuh tiba-tiba mau terberak, macam mana kan? Jadi kalau saya sudah selesai tinggal di kawasan luar bandar, oke lah. Yang penting ada internet, ada air, ada elektrik, oke cukup lah kan, ya. Oke, and then settle tajuk bandar-bandar utama, oke ya. Oke, sebagai kesimpulan bagi tajuk ini, bab 11, pertempatan dan penduduk di Asia Tenggara. Oke, jadi taburan penduduk di Asia Tenggara kita ada 3, padat, sederhana, dan jarang, ya. Padat, sederhana, jarang. Oke. Dan jumlah penduduk di Asia Tenggara, sekarang 660 juta, gabung semuanya. Paling ramai penduduk Indonesia, paling sedikit Brunei Darussalam. Malaysia pula berapa? 32 juta. Jadi kita ini masih sedikit lah sebenarnya penduduk negara kita banding negara lain kan. And then yang terakhir fungsi bandar utama, ibu negara, pusat pentadbiran, pelancongan, perindustrian, pengangkutan perhubungan, itu semualah. Yang penting kita ingatlah bandar-bandar utama tuh. Jakarta, Manila, KL, Bangkok, Singapura. Jadi saya harap melalui video ini Anda dapat info, mungkin walaupun sedikit tapi boleh ulang-ulang kan YouTube. Kalau saya cakap terlalu laju, boleh skip, boleh ulang balik, boleh repeat video. Itu kelebihannya kalau belajar guna di video. Kalau di kelas kita boleh tidak paham, boleh angkat tangan kan, terus tanya kan. Jadi sekarang nih musim COVID-19, jadi online learning menjadi satu pilihan lah. Bukan satu pilihan, memang terpaksa lah kita guna online learning. Jadi saya harap semua pelajar-pelajar dapat belajar walaupun tidak dapat ke sekolah. Kita gunakan kemudahan yang ada. Jaga juga adab. Jangan guru yang mencari pelajar, pastikan pelajar yang mencari guru. Sebab begitulah adabnya belajar. Kan guru pula kan mau telepon, chat WhatsApp, suruh belajar buat ini. Jadi terbalik tuh, sepatutnya pelajar yang cari guru. Guys, saya doakan Anda semua dalam keadaan sehat, dan kita sama-sama lah menghadapi wabak COVID-19 ini, dengan jayanya. Semoga hidup kita kembali normal lah seperti sedia kala. Alright, jadi itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.